Ada kanala kabar teman je, ada bala kabar cinc bate. Ada aura new channel calon tu apa? Nah, apa tu new channel tu apa? Kayak tu sampah dek water ni cek. Ada nak cuci apa bala? Hawa ninggal aik lew. Karena? Karena, ada tanya apa ni lah? Jadi ala begelas balta kampi le. Balta? Macam rocah biasa kayu begela. Begela macam, ada jaga begela. Asa ke kam yo deta dari ke asa kam? Ada apa le la mula kat ya la sengli dani? Ada mah mula kat apa ros tak kita apa mula kat? Ada nilu pulih je jetli. Apun dia Amita Bachchan tu duplikat dia aje jetli. Ah, kiti di lili ti si Sonali ke kaya tu di Nioni ti. Ada pun di segi moti mansa. Mah? Ata apa le la moti mansa je mula kat nai gaji? Mah kunci jadi. Ada apa le la mansa je tu mula kat nai gaji? Kaya, ya, lagi le kaya bimbang mansa. Saji ni mau kunci jaji. Kunci? Kunci. Aikla tak hadar sila sah. Kacal ni jar majan jam daring ya. Tu mana asal bodoh nak kos? Daring ya. Man saji mula kat jenara manusia ni. Ma. Ini nuti man saji mula kat dekli. Ma. Tak ke watan ni? Apa dia la kunci mula kat jalan sendiri macam tu? Kunci kunci sang. Arah buta cing.